Yang Berhormat Stew memohon kerajaan supaya pemberian diskaun elektrik kepada pengguna domestik dan perusahaan mikro kecil sederhana yang asalnya berakhir pada September 2021 dilanjutkan. Cadangan Stew saya ingat akhir tahun ini. Saya nak beritahu kepada Dewan yang mulia ini bahawa kerajaan semasa, terutamanya semasa negara dilanda oleh pandemik COVID baru-baru ini, sejak daripada awal tahun 2020, kerajaan telah memberikan diskaun bil elektrik melalui pelbagai inisiatif dengan melibatkan perbelanjaan sebanyak ringgit Malaysia 2.75 bilion. Yang mana peruntukan ini dibiayai oleh kerajaan melalui Kementerian Kewangan, iaitu yang pertama kumpulan wang COVID-19, yang kedua dana kumpulan wang industri elektrik, dan ketiganya daripada Tenaga Nasional Berhad. Kesemua tiga-tiga sumber ini 2.75 bilion ringgit. Itu tahun 2020 yang berhormat Tuan Yang Pertua. Pada tahun 2021, kerajaan telah meneruskan inisiatif untuk membantu pengguna elektrik termasuk pengguna domestik dan perusahaan mikro kecil sederhana PMKS seperti berikut. Pertama, memberikan rebate elektrik sebanyak 2 sen per kilowatt jam kepada semua kategori pengguna elektrik di Malaysia bermula daripada 1 Januari sehingga 31 Disember tahun 2021 dan melibatkan peruntukan sebanyak 2.274 bilion ringgit. Another allocation di situ. Yang kedua, memberikan diskaun bil elektrik sehingga 40% secara bersasar kepada pengguna domestik dan diskaun 5% kepada PMKS, mikro kecil dan sederhana, mulai 1 Julai sehingga 30 September 2021 di Semenanjung dan juga di Sabah, iaitu di bawah pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih. Another amount discount telah diberikan. Peruntukan sebanyak 487 juta bagi pakej tersebut dibiayai secara bersama, iaitu kumpulan wang COVID sebanyak 437 juta dan Tenaga Nasional Berhad sebanyak 50 juta. Dan ini telah diberikan kepada diskaun bil elektrik. Yang ketiganya, diadakan juga program rebate bil elektrik RM40 yang telah dilaksanakan sejak tahun 2019, zaman kerajaan dulu lagi, untuk membantu ketua isi rumah dalam kategori miskin tegar yang berdaftar dan disahkan oleh sistem e-kasih. Jadi bagi menjawab soalan ataupun cadangan yang berhormat Stew, saya bagi pihak kerajaan hanya boleh menyebutkan bahawa pertimbangan untuk menyambung sehingga akhir tahun ini, iaitu Disember 2021, mengenai pemberian rebate atau diskaun, ianya tertakluk kepada kedudukan kewangan kerajaan. Ia setakat ini sehingga akhir 31 September 2021 saja.